Laporan cuaca semasa langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Muhammad Hafiz Husin. Terima kasih Sahi di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berdasarkan model-model cuaca, akan berlakunya loruan monsun di bahagian pantai timur semenanjung Malaysia sehingga ke 28 November 2023, dan pada masa yang sama juga akan terdapat satu sistem tekanan rendah di kawasan Laut China Selatan, dan ianya boleh menyebabkan peningkatan kelembapan dan seterusnya menyebabkan cuaca yang agak lembap akan berlaku di pantai timur semenanjung Malaysia. Justru itu, Met Malaysia telah pun mengemas kini amaran hujan berterusan peringkat waspada melibatkan tiga negeri. Ia melibatkan di hampir ke semua jajahan di negeri Kelantan kecuali di Gua Musang, di keseluruhan daerah kesemuanya di negeri Terengganu serta di daerah Kuantan di negeri Pahang. Dan dalam tempoh ini, ianya dijangkakan akan berlaku hujan secara berterusan dan amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 25 November 2023. Bagi kawasan perairan pula, Met Malaysia juga telah pun mengemas kini amaran angin kencang serta Teluk Bergelora ketika pertama dan juga kedua di sebahagian besar kawasan perairan di Laut China Selatan yang melibatkan kawasan perairan Samui, Tioman, Kondor, Bungguran dan juga Reef North, kerana dalam tempoh ini angin akan bertiup dengan agak kencang sekitar 40 hingga ke 50 km sejam dan ketinggian ombak pastinya boleh melebihi 40 meter, dan amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 26 November 2023. Jadi pada orang ramai, diharapkan sentiasa peka dan juga cakna dengan amaran dan juga ramalan yang dikeluarkan oleh Met Malaysia. Baik, seterusnya kita akan beralih ke paparan gemar radar bagi melihat keadaan cuaca semasa dengan lebih terperinci. Pada ketika ini, seperti diramalkan, keadaan cuaca lembap kini berlaku di kesemua negeri di semenanjung Malaysia. Bagi negeri pantai timur yang diletakkan dengan amaran, puan masih sedang mengalami keadaan hujan yang berterusan. Pada ketika ini, terdapat kelompok awan aktif yang berlaku di sekitar kawasan perairan dan kita jangkakan ianya akan terus memasuki ke negeri Kelantan, Terengganu dan juga Pahang selari dengan angin tiupan yang menolak awan ini memasuki ke kawasan daratan. Bagi negeri-negeri lain di pantai barat dan juga selatan juga mengalami keadaan cuaca lembap, melibatkan di negeri Perak, Selangor, Kuala Lumpur, negeri Sembilan, Melaka dan juga di negeri Johor. Dan keadaan lembap bagi negeri-negeri ini kita menjangkakan ianya akan berlanjutan sehingga ke malam nanti. Bagi utara, Perlis, Kedah dan juga Pulau Pinang buat masa kini dalam keadaan yang agak mendung, tetapi dalam tempoh 2 jam lagi kita menjangkakan negeri-negeri ini akan mengalami keadaan cuaca lembap, hujan akan berlaku kerana keadaan lembap hujan yang berlaku di Thailand dan juga di negeri Kelantan ini akan bergerak perlahan-lahan memasuki ke negeri Perlis, Kedah dan juga Pulau Pinang pada lewat petang nanti. Bagi negeri Sabah juga dalam keadaan yang agak lembap kini berlaku di hampir ke semua bahagian, melibatkan bahagian Kudat, bahagian Sandakan, di bahagian pantai barat dan juga di bahagian pedalaman serta sedikit hujan berlaku di bahagian Tawau. Keadaan lembap ini boleh berlanjutan sehingga ke malam. Manakala di negeri Sarawak pula, keadaan hujan yang berlaku sejak pagi tadi di bahagian pantai barat, melibatkan di barat di negeri Sarawak, kita menjangkakan ianya akan sedikit masa lagi akan beransur reda. Manakala di hujan yang berlaku di bahagian utara di negeri Sarawak, iaitu di bahagian Limbang dan juga Miri, akan berlanjutan sehingga ke malam nanti. Baik, ini sahaja laporan cuaca yang dapat saya kongsikan dengan anda semua. Bagi anda yang ingin merancang perjalanan ataupun aktiviti pada hari esok, jom kita lihat ramalan cuaca sepanjang hari esok. Saya Wan Hafiz, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani.